fa innahu yaatihi malakul mauti birahmati wal yang pertama tanda seseorang itu bahagia apabila datangnya malaikat maut datangnya mungkar dan juga datangnya israila alaihi salatu wassalam dalam keadaan berrahmah dalam keadaan penuh kasih sayang wal lutfi dalam keadaan ya malaikat ambil roh dia dalam keadaan apa al-lutfi lemah lembut sakit dia kurang masya-Allah persoalan dia adakah kita nak dapat tanda kebahagiaan yang pertama ni tu persoalan ni kita nak mati dalam keadaan yang sakit ataupun mati dalam keadaan yang kadar kesakitan dia dikurangkan oleh Allah Subhanahu wa taala disebutkan oleh malaikat oleh Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam ketika mana datangnya malaikat Israel nak mengambil nyawa Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ketika itu kata Nabi Ibrahim aku mendapati bahawasanya wajah malaikat mau itu menggerunkan wajah dia menggerunkan dan di tubuh badannya dipenuhi dengan bulu dan di setiap bulu yang ada pada jasad tubuh badan malaikat Azrail di hujung setiap bulu tersebut adanya api yang telah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lagi kata Nabi Ibrahim, aku mendapati juga bau malaikat ketika itu Allah Rabbi baunya yang kurang menyenangkan dan wajahnya yang sangat hodoh itulah di antara gambaran keadaan malaikat maut ketika mana datang untuk mengambil roh orang-orang yang ingkar kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu Nabi ajak kita berdoa, Allahumma a'inni 'ala ghamaratil maut wa sakaratil maut. Ya Allah, bantulah aku ya Allah untuk menghadapi sakitnya sakaratul maut, ringankan untuk aku ya Allah untuk menghadapi pedihnya sakaratul maut itu Nabi sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Ya, bahkan dalam hadis yang lain Nabi kata sesungguhnya sakitnya sakaratul maut itu ashaddu min alf darbatin bisayf terlebih pedih terlebih sakit terlebih azab daripada kamu dipukul seribu kali dengan pedang itulah gambaran sakitnya syakaratul maut maka yang pertama kata nabi orang yang bahagia bila mana malaikat nyawa yang mencabut nyawa mai kepada dia dalam keadaan penuh rahmat dalam keadaan lemah lembut itulah manusia yang mendapat kebahagiaan di alam akhirat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan oleh Al Imam Al Qurtubi ya rahimahullahu taala dia cerita bagaimana sahabat Nabi yang bernama Amr bin al Amr bin Al-As di antara sahabat yang membebaskan bumi Mesir daripada penjajahan orang bukan Islam maka Amru bin al-aas ketika mana hayat dia waktu dia sihat apa kata Amru bin al-aas kepada anaknya Sayyidina abdullah bin Amru bin al-aas kata dia kepada wahai anakku sesungguhnya manusia yang hebat manusia yang kuat apabila dia menghadapi sakaratul maut dia boleh cerita apa yang dia rasa Ya, waktu dia roh dia nak keluar tu ketika tu dia boleh cerita apa yang dia nampak nah apa yang dia nampak ketika tu nah dan baru-baru ni saya jumpa dengan salah seorang anak kepada al-fadhil ustaz Halim Nasir dia menceritakan kisah seorang guru kita yang telah kembali ke rahmatullah nah yang telah kembali ke rahmatullah bulan puasa yang lalu nah katanya pada dia mungkin Allah tunjuk siap dah tempat ataupun Allah bagi dah isyarat awal kepada guru kita ni nah itu katanya Allah yarham profesor doktor Abdul Aziz Hanafi rahimahullah taala yang kembali ke rahmatullah pada tanggal 1 Ramadan bertepatan hari Isnin hari kelahiran junjungan besar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni yang diceritakan kepada saya nah katanya isteri kepada uh, al fadhil tuan guru kita Dr. Abdul Aziz Hanafi dua tiga hari sebelum dia meninggal. Ni apa yang diceritakan dia lah. Anak Ustaz Alim cerita balik kat saya apa yang isteri dia dia. Dia kata apa? Dua tiga hari sebelum uh, Dr. Abdul Aziz Hanafi meninggal waktu duduk di hospital waktu dia duduk sakit tu. Satu hari dia duduk tengok kadah dia duduk lama kata apa yang dia kata cantiknya ih cantiknya tempat tu Ish cantiknya tempat tu Nanti kita buka puasa di sana nah. Nah, Nanti kita buka puasa di sana ni dua tiga hari sebelum dia meninggal Lepas daripada tu Allah subhanahu wa ta'ala Ambil tuan guru kita Pada bulan yang mulia Pada hari yang mulia Pada saat yang mulia bahkan 2 3 hari sebelum meninggal dia kata apa nanti kita buka puasa di sana eh maksud dia apa Allah tunjuk siap dah apa yang dia nak dapat masya-Allah ni di antara apa rahmat di antara kebahagiaan yang Allah bagi kepada orang-orang yang kepada orang-orang yang soleh 2 3 hari sebelum tu Allah tunjuk siap dah nah sebab tu kata ulama waktu roh kita nak keluar tu kita nampak dah tang mana yang kita nak pergi kita nak duduk di dalam syurga ataupun duduk di sebaliknya maka waktu roh tu waktu roh kita nak keluar waktu tu dah nampak dah tang mana tempat kita sebab itulah ketika mana roh itu hampir keluar kita doa supaya Allah permudahkan roh kita dikeluarkan dan kita doa supaya Allah tunjuk tempat-tempat yang baik iaitu syurga Allah Subhanahu wa taala kepada kita ada satu kisah seorang hamba Allah ni dia meninggal bila dia meninggal yang main ziarah ni orang hak mengaji pun lah. orang hak tak pernah mengaji pun orang hak tak kenal masjid pun ada mengaji dah tak ziarah pun kebetulan hamba Allah ni dia mati waktu tu mata dia celik naik ke atas mata dia celik naik naik ke atas baik maka Uh, petua orang tua-tua wallah alam lah dalam kitab ke dalam kitab Allah alam saya tak peti kalau mata dia nak kata Buah balik kurang Buah uh, duit lima rupiah tu dia tahu nak tutup balik mata lah tu dah habis mata dia naik kuatah lah jadi buah-buah benda yang berat paling kurang untuk tutup mata dia baik maka main seorang hamba Allah ni mungkin dia jahil sama aku dia tak mengani dia kata dia main-main ziarah tu Orang pun buka kain putih hati tu muka, dia dandan keluar pada mulut dia dia kata ih ih eh, teruknya ni hak kata jahil. Ni. Teruknya orang tanya buatnya teruk. Dah sampai mati pun mata duitan. Masya Allah. Maksud dia apa? Bukan nak abang kata kawan tu. Ni orang buh duit tu isyarat nak bagi mata tu tutup. Takkan nak buh putih mata tu. ...atas mata. Nak abang kata apa? ...jahil sampai tarah tu. Dia boleh kata depan mayat tu. Ih, eh, ih eh, teruknya. Sampai mati pun mata duitan tak kecelaru boleh jemaah lalu ni Nah, jadi bapa-bapa kot sini, kot Sungai Petani ni mati esok pesan Cik Syah lah kat Sri kita ke apa. Kan, esok jangan nak duit lima kupang ke buh dua pek perih dan lima tak, Kan, pasal apa? Bila hak jahil main, dia akan jadi timbul fitnah menyebabkan masalah. Nah, tu yang pertama. Yang kedua kata Nabi, orang yang bahagia di hari akhirat adalah apa? La yaru'ahu munkarun wa nakirun fil qairi yakunu aminan fil faza'il abari yang kedua kata Nabi orang yang bahagia di hari akhirat di alam akhirat bila mana datangnya mungkar dan nakir kepada dia di alam kubur bila orang letak dia dalam alam kubur duduk dalam liang lahak seorang-seorang orang pun pakat balik datanglah mungkar dan juga nakir yang mana mungkar dan nakir ini Nabi pernah cerita kepada Sayyidina Umar bin Khattab bahawasanya rambut mungkar dan nakir ini menjulur sampai ke tanah rambut dia panjang mataikat mungkar dan nakir juga pandangan dia penglihatan dia kalau dia tengok kepada si mayat kepada si mati seolah-olah kilat yang sedang menyambah itu pandangan mungkar dan nakir yang ketiga, mungkar dan nakir sekali dia jatuh suara dia seperti mana kita yang menjambah. Sekali jatuh ya, masya-Allah. Timbul persoalan dia kata kalau duduk dan kubur tu so nak jawab soalan apa nak? Pakai pen ke? Nak kena buat gerak kertas A4 ke? Ke nak pesan siap-siap dah. buku buku 55 esok malaikat tanya buat pula buku 55 jawapan siap dah. Ah malaikat juga jenis lagu tu kan siapa pun kita malaikat akan tanya agung ke perdana menteri ke George W Bush ke Barack Obama ke siapa ke mungkar dan nakir tetap akan mai kepada dia nah baik Maka kata Nabi orang yang bahagia bila mungkar dan nakir mai ketika tu menyebabkan apa? Menyebabkan dia tak gerun. Mungkar nakir mai dia jadi tak gerun. Pasal apa? Allah dah tetapkan iman dia, Allah dah kuatkan keyakinan dia bila malaikat tanya dia boleh jawab Allahu Rabbi, Allah, Allah Tuhan aku, Muhammad Rasul aku, Al-Quran ikutan aku, lagi pada lagi Kaabah Allah aku dia boleh jawab bagaimana maka timbul persoalan nak jawab lagu mana keadaan dalam kubur nak duduk ke nak diri nak nerak waktu jawab soalan kubur tu maka disebutkan oleh Syekh uh, Daud Fahami. dalam kitab dia Furu'il Masail soalan tanya apa bagaimanakah keadaan seorang si mayat bila mana dia jawab soalan kubur dia duduk lagu mana lagu kubur waktu jawab soalan kata Syekh Daqfatani sesungguhnya penghuni kubur, dia akan jawab soalan kubur dalam keadaan dulu dalam keadaan dulu Allah A'lam duduk yang lagu mana, duduk simpuh kah duduk silau kah duduk melunjung ke, duduk nerak ngiri ke, Allah tapi dia sebut dengan lafaz yang umum hanya duduk sahaja ini pendapat daripada Syekh Dauk dalam kitab dia Al-Furu'il Masa'il nah, jadi yang kedua orang yang bahagia datang mungkar dan nakir dia rasa tenang, dia tak rasa takut itu tanda yang kedua kata Nabi SAW yang seterusnya Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tuhu wa tuqbalu hasanahu yamurru 'ala as-sirat." Yang ketiga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang bahagia di hari akhirat iaitu dia keburukannya dimansuhkan dan amal kebaikannya diterima. Ha, ini orang hak baik, orang yang bahagia. Segala dosa yang dia buat, Allah pun bakar dan segala pahala yang dia buat Allah kekalkan mudah-mudahan orang ni dimasukkan ke dalam syurga sebab tu di antara cara nak masuk dalam syurga apa dia disebutkan dalam kitab Jawharul Mawru antaranya apa dia iaitu disebutkan dalam daripada riwayat Ka'am Al-Ahbar satu orang ahlul kitab yang mana kata ulama, riwayat Ka'am Al-Ahbar ini adalah riwayat yang kuat dan riwayat yang boleh digunakan dalam sumber. Baik, kata Ka'am Al-Ahbar bahawasanya bila mana manusia ini dihimpunkan di padang mahsyar, lalu ditimbang segala kebaikan, segala keburukan, tengok-tengok buruk dia banyak, maksiat dia banyak, maka Allah akan suruh dia masuk dalam neraka. Bila pi masuk dak jalan dalam neraka, ketika itulah Allah panggil malaikat Jibril wahai Jibril, Yang tolong panggil sah, hamba ku yang ondui nak masuk dalam neraka tu, pi tanya dia dengan beberapa soalan, mudah-mudahan dia boleh jawab dia masuk syurga. Ini kata rahmat Allah. Maka Jibril pun pi dah turun pi tanya kat hamba Allah tu, Jibril tanya nak di mana? Dia kata aku nak masuk neraka. Ah, Allah, Allah tu neraka. Pun aku nak pergi mana? masyhur dengan kuat orang dan maka kata jibril saat hang teruskan dengan Masyuri Allah suruh aku tahan kamu Allah suruh buat roblok -lu dekat kamu dan Allah suruh aku tanya beberapa soalan kepada kamu mudah-mudahan kalau boleh jawab satu soalan kamu dimasukkan ke dalam syurga yang pertama apa dia Allah tanya, Allah suruh aku tanya ni Yang pertama di dunia dulu Kamu biasa dah pi ke dalam majlis-majlis ilmu Ada ke orang biasa pi dah majlis ilmu Dia kata majlis ilmu apa Masjid bakar orang pun tak nampak jalan no. Ah, dia kata kacau Dia kata masjid bakar orang pun tak tahu Dia tak sebut dalam kitab lah Gak. Tapi nak abang tak apa Pusat ilmu masjid lah. Dia kata masjid bakar orang pun tak tahu Tak menang orang pakai lah tapi bukan zaman lah ni zaman Jepun dulu, dulu dia buat Allah ya rahman lah orang tu ya? yang kedua dia kata baik lah yang kedua aku nak tanya di dunia dulu kamu biasa dak duduk dengan para alim ulama Duduk kawan dengan ulama dia kata tak pernah kawan dengan ulama maki ulama duduk kawan dengan ulama semua biasa malaikat kata hang tu masyaallah dua tak boleh hebat lah. yang ketiga tanya lagi di dunia dulu ada ada nama kamu ataupun adik beradik kamu nama macam ulama dia kata nama tak ada macam ulama dan macam pemain bola dah Cristiano Ronaldo malaikat kata James Crane balik awal ha. satu apa benda masya-Allah tiga yang keempat kata mereka wahai hamba Allah di dunia dahulu dalam kampung kamu ada ada ulama kamu jiran dak dengan para alim ulama dia kita semua tikang nunggu ekor geng ketuk belaka dak taman ani oh, nak mudah faham ya. yang kelima yang terakhir nak tanya di dunia ni kamu biasa kawan dak dengan orang yang suka pemandis ilmu Ha, dia kata ada seorang tu imam majlis ha, pa, padang tu musuh baru aku duduk suruh dia pi syok kawan dia tapi sekali pun tak nak pi aku ni maka kata malaikat oleh kerana kamu kasih kepada orang yang kasihkan aimu, sekarang ni Allah masukkan kamu ke dalam syurga nah jadi kita jangan jadi hak nombor lima ni kawan dan mengaji dah pun masalah lah kan paling kurang hak nombor satu dulu besa main balik kita jawab besok masuk syurga tu baik yang keempat kemudian ya muru ala sirati kal barqi berjalan di atas titian sirat secepat pantas dan ha, sepantas kilat yang menyambar dan yang kelima kata nabi fayadkhul jannah fi salama orang yang bahagia di hari akhirat yang selamat dimasukkan ke dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala itu di antara lima kebahagiaan yang Allah akan bagi kepada manusia bila mana menempuh alam akhirat mudah-mudahan kita termasuk dalam salah seorang daripada apa yang disebutkan oleh Nabi SAW dalam hadis tersebut insyaAllah jadi uh, yang terakhir uh, di bawah sana uh, muslimin dan muslimat boleh dapatkan Ha, jualan minyak kasturi as-salah ha, hasil keuntungan kita akan masuk dalam tabung pembangunan mahat dakwah al dawah al-islamiyah di Padang Nora jadi harga RM10 ada 6 jenis mau untuk saka, untuk santau, untuk seher untuk yang kena kasur anak kecil tak boleh tidur apa semua bolehlah kita ketiak tengok yang kedua herba mujarak untuk merawat semua jenis penyakit lah boleh dapatkan ha, di bawah sana dan dan disediakan juga tabur untuk ah, majlis tahfiz. Ah masjid Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq muslimin dan muslimat boleh sama-sama kita rebut peluang buat amal kebajikan sebelum kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Insya-Allah kita akan sambung dalam khutbah jumaah pada hari ini berpesyarkan tujuh ayat terawal daripada surah Al-Ghashiyah yang akan menceritakan keadaan manusia yang beriman dan manusia yang ingkar kepada Allah ketika hidup di dunia sekarang insyaallah akul qawli hadza wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh